saya juga ingin ambil kesempatan untuk mengumumkan tentang penangguhan awal persekolahan. Saya telah keluarkan kenyataan media pada hari ini. Tapi nak sebutkan ini dah disebabkan hampir 340 buah sekolah yang terlibat di seluruh negara, terutama di negeri yang terlibat dengan banjir, digunakan sebagai pusat penempatan mangsa-mangsa banjir, masih lagi beroperasi. Sedangkan awal persekolahan kalau ikut jadual asalnya ialah pada 4 dan 5 hari bulan. Dengan keadaan yang masih berlarut dan banjir masih berterusan, sebahagian daripada sekolah ini tak dapat kita gunakan. Keduanya ialah sama guru yang masih lagi berada di tempat kampung masing-masing, setengahnya masih tak dapat balik ke tempat mereka bekerja di sekolah di tempat yang lain. Atas dasar-dasar ini dan keadaan yang kita hadapi, saya telah putuskan supaya kita tangguhkan awal persekolahan. Dan ini juga boleh membantu keluarga dari segi membuat persiapan-persiapan awal persekolahan. Saya sedang meneliti prosedur tentang bayaran bantuan awal persekolahan yang telah pun diperuntukkan oleh kerajaan pada kementerian saya pada setiap pelajar RM100. Jadi untuk negeri-negeri yang menghadapi masalah banjir dan sebahagian daripada mereka mungkin telah kehilangan pakaian, rosak dan sebagainya disebabkan banjir, keluarga terpaksa membeli pakaian baru. Saya harap proses mengeluarkan peruntukan ini boleh dilaksanakan dengan secepat mungkin. Walaupun prosedur keuangan berkata kita hanya boleh belanja pada awal 2015. Jadi dengan penangguhan awal persekolahan ini mungkin boleh kita laksanakan. Dan keutamanya kita akan berikan di negeri-negeri dan di sekolah-sekolah di mana keluarga mereka datang daripada kalangan yang terlibat dengan banjir ini. Ini akan kita usahakan dengan sebaik mungkin, dan kalau ia dapat dilaksanakan bermakna awal minggu hadapan kita dah boleh, ataupun dalam masa 1-2 hari ke hadapan kita akan boleh uruskan. Cuma masalah sedikit ialah kerana bank masih tutup. Jadi kalau kita nak bagi cek ke, nak bagi apa semua sekali itu, mungkin dia tak dapat dilaksanakan. Ini isu-isu ini kita akan cuba tangani lah, supaya kalau dapat diatasi maka pembayaran itu boleh kita buat seawal mungkin dalam minggu pertama Januari yang akan datang. Masa awal persekolahan sudah dilewatkan, jadi ini boleh kita meringankan beban kepada ibu bapa.